Okey, kemudian dalam yang ke-105, seorang ahli hikmah berkata, katanya itu dalam muka surat 72. Seorang ahli hikmah berkata, "Lau qudiral kalamu indan nas min fiddatin bayda'a fil qiyas." Kalaulah dikira atau dinilaikan bicara ataupun kata-kata yang baik kepada manusia, indan nas kepada manusia, dia adalah min fiddatin baida fil qiyas. Dia dianggap ataupun dikiaskan seperti perak yang putih, ya, perak yang putih di dalam kiasannya. Idzan lakana sumtu min a'la zahab fa faham hadakallahu adabut talab. Dan apabila sesungguhnya adalah asumtu, diam itu, diam itu adalah seperti emas. Jadi kata-kata, walaupun kata-kata itu yang baik dianggap sebagai perak, tapi kalau kita diam adalah sebagai emas, min a'la zahab, emas yang bernilai tinggi. Fafham, maka pahamilah, hadakallahu, Allah akan memberi petunjuk kepada engkau, adabat talabi, adab untuk menuntut ilmu. Jadi kata-kata yang baik, walaupun baik kata-kata tersebut, namun dia dianggap sebagai perak. Tetapi kalau kita tak bercakap, kita diam, itu dianggap sebagai emas yang tinggi nilainya, ya. Emas yang tinggi nilainya di sisi Allah. Okey, kemudian Sayyidina Abu Hurairah berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yaqul khairan aw liyasmut." Ini saya dah cakap juga hari itu. Man kana, siapa yang merasa dirinya, siapa yang merasa dirinya itu adalah beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia falyaqul khairan, hendaklah dia berkata yang baik-baik sahaja. Jangan katakan yang tidak baik, jangan kita sampai menyumpah, jangan kita menyalahkan orang lain atau menghina orang lain, ya. Auliyasmut, kalau tidak ada kata yang baik nak diucapkan, diamlah, diam, ya. Jadi kalau rasa diri beriman, tapi kalau rasa diri tidak beriman tu, entahlah apa, lantaklah apa yang nak dibuat. Kemudian pesan Rasulullah kepada Sayyidina Muaz. Muaz sahabat Rasulullah yang dikirim untuk berdakwah ke Madinah, ya, waktu awal-awal Islam. Sayyidina Muaz bin Jabal berkata, "Wahai Rasulullah, pesankanlah untukku." Apa dia? "Pesankanlah sesuatu padaku." Rasulullah lalu mengeluarkan lidahnya yang mulia dan bersabda, "Kamu hendaklah menahan ini." Hendaklah menahan ini. Ia bermaksud kamu hendaklah mengawal lidahmu yang seperti lidahku ini daripada berkata sesuatu yang dilarang oleh syarak. Jadi Rasul ini memang kalau baginda untuk menguraikan sesuatu memang banyak dengan gerak, ya, banyak dengan gerak daripada bercakap. Jadi waktu Muaz minta kepada Rasulullah, bagilah aku pesanan atau wasiat, maka Rasulullah mengatakan, dia keluarkan lidah, kau jagalah benda ini yang sama dengan lidahku ini. Ya, jagalah lidahmu yang sama dengan lidahku ini. Ya. Sayyidina Abu Bakar menunjukkan sesuatu yang boleh membawa kebinasaan. Tadi Rasul yang mengatakan. Sekarang kalau Sayyidina Abu Bakar, apa kata-kata beliau? Sayyidina Abu Bakar pernah memegang lidahnya dan berkata, "Ini yang boleh membawa aku ke semua tempat kebinasaan." Jadi lidah tu dipegang. Dipegang lidah oleh Abu Bakar. Abu Bakar mengatakan, inilah yang membawa aku kepada kebinasaan. Kalau Rasul mengatakan, kau jagalah lidahmu sebagaimana lidahku ini. Itu kepada Muaz. Dan Abu Bakar pernah berkata bahwa dia pegang lidahnya, ini yang boleh membawa aku kepada kebinasaan.
Kemudian ada syair tentang bahaya lidah. Penyair mengatakan, luka yang disebabkan lembing boleh sembuh dengan mudah. Ya. Kalau lembing yang melukakan, kita kena tancap oleh lembing, boleh sembuh dengan lidah. Tetapi tidak sembuh jika luka disebabkan oleh kata-kata. Ya. Jika luka disebabkan oleh kata-kata, maka tidak akan mudah sembuh. Karena walaupun umpamanya sudah lama pun berselang masa dia, tapi kata-kata itu tetap juga diingat. Jadi apa kata yang pernah kita keluarkan, yakinlah bahwa kata-kata itu akan sentiasa diingat oleh orang. Kalau lebih lagi kalau kata-kata itu adalah kata-kata yang tidak baik. Kadang seumur hidup kita. Masih walaupun dah berpuluh tahun dia cakap masih ingat lagi aku cakap dia dulu. Macam tu. Tapi kalau kena luka, kena lembing, kena pisau, kena pedang, cepat hilang. Okey, jadi itulah syair tadi tu kan. Luka yang disebabkan oleh lembing boleh sembuh dengan mudah, tetapi luka yang disebabkan oleh kata-kata itu tidak dapat sembuh. Okey, kemudian anggota mengikuti lidah. Kata-kata anggota kita yang lain selain daripada lidah ni, dia ikut apa cakap anggota tu kepada lidah, ya. Kamu hendaklah ingat bahawa perkataan yang baik membawa kebaikan kepada seluruh anggota badan, dan perkataan yang tidak baik sebaliknya membawa keburukan kepada semua. Jadi kalau kita cakapkan kata-kata yang baik, maka semua anggota tubuh kita itu akan terpengaruh dengan kata-kata baik kita. Umpamanya lah, kita lihat seorang tu mengatakan dia mengucapkan kata-kata yang menyakiti hati kita, ya. Maka kita dengan kata-kata yang dikeluarkan orang menyakiti hati kita tadi, maka seluruh badan kita jadi benci dengan orang tu, marah, macam-macam lah, teringat kesalahan-kesalahan orang tu yang lalu. Tetapi kalau kita katakan, Allah memang dah dia dah macam itu, letakkan saja dia di tempatnya. Pamai kita katakan, letakkan je lah dia di tempatnya, memang dia dah macam itu. Maka seluruh anggota badan kita akan menjadi melupakan semua yang sudah dia cakapkan tadi. Jadi ucapan daripada lidah kita ini akan mempengaruhi seluruh anggota tubuh kita. Kalau kita katakan biar je lah dia memang dia dah macam itu, mungkin dia tu ada masalah. Jadi kita pun tak lagi terfikir apa yang dia ucapkan. Hati kita pun akan jadi tenang. Tak ada kita geram, tak ada kita marah dengan dia. Okey, kemudian Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri menyebutkan bahawa ketika manusia berada pada waktu pagi, di waktu pagi semua anggota akan merujuk kepada lidah. Kita tak nampak. Semua anggota, baik mata, telinga, hati, jantung, tangan, kaki, semuanya dia akan merujuk kepada lidah, ya. Dan berkata, dengan nama Allah, wallahi kata dia, dengan nama Allah kami mohon kepadamu supaya engkau berada di atas petunjuk yang benar. Ya. Itu kata-kata daripada seluruh anggota badan kepada lidah kita. Demi Allah, kami harap kamu mengatakan kata-kata yang berada dalam petunjuk Allah. Kata-kata yang berada dalam petunjuk yang benar. Kerana jika engkau lurus ataupun engkau benar, kami pun akan lurus. Kalau cakap yang baik, kami pun ikut menjadi tenang. Hati menjadi tenang, tangan pun jadi tenang, otak pun jadi tenang. Tetapi kalau sekiranya jika engkau bengkok, kami juga akan bengkok. Kalau kita dah katakan umpamanya kata yang tak baik mengenai seseorang, sudah ada suzan, maka kita cakapkan. Kemudian hati kita akan mencari-cari, ya, apa-apa dalil untuk menyatakan buruk sangka kita itu dapat terbuktinya. Jadi itulah pesanan daripada anggota tubuh badan kita ini kepada lidah.
Pagi-pagi lagi dia dah bercakap. Kami harap engkau berada dalam keadaan benar. Kerana kalau kami benar, kalau engkau benar, kami semuanya akan berada dalam kebenaran. Hati akan tenang, langkah akan tenang, mata akan tenang. Tetapi kalau sekiranya engkau bengkok, kami pun akan turut bengkok. Jadi kalau engkau su'zan kepada orang tu, maka semuanya anggota tubuh kita akan mengarah ke sana. Kalau kita ngumpat orang, maka semua anggota tubuh kita akan mengarah ke sana. Jadi itulah anggota tubuh badan kita itu mengikut apa yang diucapkan oleh lidah kita. Itu makanya kita disuruh untuk mengucapkan alhamdulillah ala kulli hal. Puji-pujian bagi Allah atas segala masalah. Ya. Jangan kita menyumpah, jangan kita marah. Apalah lagi masalahnya ni, tak boleh juga. Mulailah semua hati kita akan jadi tak tenang. Jadi untuk menjaga lidah kita, untuk menjaga seluruh anggota badan kita, kita ucapkanlah sebagaimana yang dah biasa kita sebut, alhamdulillah, puji-pujian untuk Allah. Apa saja yang terjadi kita puji Allah. Adalah hikmahnya tu, ya. Adalah hikmahnya tu. Sekurang-kurangnya dengan masalah-masalah di dalam kelas kita ini, dia mungkin akan suruh mendidik kita jadi sabar, ya. Jadi sabar. Orang ni betul-betul kan nak nuntut ilmu, ataupun kalau ada masalah sedikit dia akan left dah, dia akan tinggalkan, ataupun macam mana. Jadi dengan adanya peristiwa itu, Allah ada hikmah dari sebalik yang terjadi. Okey, jadi Sayyidina Malik bin Dinar berkata, apabila kamu merasakan hatimu keras, kalau hati dah terasa keras, badanmu akan lemah dan rezekimu seperti tertahan, maka ketahuilah engkau telah berkata-kata yang tidak memberi manfaat kepadamu. Jadi kalau rasanya badan kita dah lemah, tak naklah nak berbuat, salat pun macam nak malas, ya. Salat pun macam malas, nak baca Quran pun rasa malas. Dan kemudian tengok rezeki kita pun macam tertutup, ya, walaupun tak tertutup habis, macam terhalang-halang. Cuba ingat apa kata-kata yang pernah kita keluarkan untuk yang menyakiti, yang menyakiti orang lain ataupun yang tidak baik untuk diri kita. Ya. Jadi ingat, ya. Jadi keberkatan atau rahmat daripada Allah itu berpunca juga daripada kata-kata kita. Kalau kita kata-katakan kita reda, kita puji Allah, kita tidak buat kata-kata yang tak baik, insya-Allah semuanya akan lancar. Hati kita pun akan jadi tenang. Okey. Jadi apabila kamu rasakan hatimu telah keras, apa tu hati yang keras tu? Apa yang dikatakan hati yang keras? Iaitu tidak peduli lagi dengan keadaan. Dah azan orang pun tak terasa lagi bagi kita. Orang mengatakan yang baik pun tak menjadi peduli pada kita. Maknanya hati kita dah keras lah tu. Bila orang nasihati, kita akan melawan. Tu maknanya hati kita keras. Jadi bila dah terasa hati keras dan kemudian rezeki dah tersekat-sekat, badan dah terasa lemah, cubalah kembali, ya, adakan muhasabah diri. Kemungkinan kita ada mengatakan kata-kata yang tidak baik, ya. Mengatakan kata-kata baik, cepat-cepat beristighfar, ya. Bukan sekadar kita muhasabah kemudian kita tenang je, tak akan berubah dia. Istighfar, minta ampun kepada Allah. Ya, macam tadi mungkin ada kesal kita kan, sudah macam-macam yang kita buat tapi masih belum dapat buat kelas dengan baik, ada rasa kesal kita, maka mudah-mudahan dengan kita beristighfar tadi Allah ampunkan dosa kita, ya. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita. Okey, syair berbunyi, ya, syair berbunyi yang 110 tu, yang tadi tu ada tu mengenai riwayat orang, tak apalah kita tak baca. Apa kata syair? Jirahatu sinani lahal ti'am wala yalta'amu ma jarahal lisan. Luka yang disebabkan oleh lidah. Mana dia ni, apa ni? Mana dia?
Disuruhnya lihat penawar hati muka surat 13. Rujuk muka surat 13. Apa makna dia? Suruhnya pula kita bekerja. Penawar hati muka surat 13. Mana pula penawar hati, di mana pula dia? Oh, jirahatus sinan, sinan luka yang disebabkan gigi. Dan tak tahu saya apa maknanya ni. Ya, nantilah kita cari ya. Penawar hati muka surat 13 tadi, mana kita nak cari penawar hati sekarang. Kemudian beliau ialah Abdurrahman Abdullah bin Dinar Al-Quraish. Itu lain pula. Tak ada tu. 3 jenis perkataan. Kita masuk pada 3 jenis perkataan. Ketahuilah perkataan itu boleh jadi taat atau maksiat ataupun harus yang sia-sia. Yang pertama kata-kata taat. Perkataan taat. Jika ia taat seperti menyuruh melakukan kebaikan dan melarang daripada melakukan kejahatan, maka pahalanya sangat besar. Itu kata-kata kita. Kalau kata-kata kita ada kata-kata yang penuh dengan ketaatan, menyuruh orang buat baik, melarang daripada yang mungkar, maka banyaklah pahala dia. Tetapi kalau kata-kata maksiat, jika kata-kata maksiat, maka ia menyebabkan siksa yang kamu tak mampu untuk menanggungnya. Jadi fikirkan itu. Kalau kata-kata penuh ketaatan, dia akan banyak memberi manfaat kepada kita. Tapi kalau dia penuh kata maksiat, dia akan mendatangkan siksa yang boleh menyebabkan kita tak mampu untuk menanggungnya. Ya. Kemudian daripada Sayyidina Muaz berkata, Rasulullah bersabda, wa hal yakubbun nasu ala wujuhihim aw manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Nah, ini kata-kata daripada Muaz bin Jabal. Tiadalah, wahal dan adalah dan adakah, ini soalan, tetapi soalan itu untuk nafi, untuk menidakkan. Dan tiadalah yang akan menyembamkan, menyerambabkan, yang menonyohkan manusia ala wujuhihim, di atas hidung mereka, di atas muka mereka, au manakhirihim, ataupun atas wajah mereka ataupun hidung mereka, illa kecuali hasaidu alsinatihim, kecuali akibat ataupun petik hasil tuaian daripada lidahnya. Jadi yang menyebabkan seseorang itu ditonyohkan ke dalam neraka hidung dan muka dia, digosok-gosokkan dalam neraka, adalah hasil daripada kata-kata yang dia ucapkan di dunia. Ya? Hasil daripada kata-kata yang dia ucapkan di dunia. Jadi kita kena betul-betul berhati-hati dengan lidah kita ini. Kerana lidah inilah yang akan menyebabkan kita dimasukkan, ditonyohkan muka kita ke dalam neraka. Ya? Kemudian kata-kata yang ketiga. Kata yang pertama tadi yang bermanfaat. Memang bermanfaat, ada pahala dia. Besar pahala dia. Ya. Bahkan kalau maksudnya kita katakan yang baik-baik, kemudian orang lain menyampaikan kata-kata kita itu kepada orang lain juga, maka pahala kita pun dah dapat. Orang yang menyampaikan, kita pun dapat pahala. Jadi selagi kata-kata itu terus beredar di muka bumi ini, maka kita tetap akan mendapat pahala. Itu kalau kata-kata yang baik yang kita ucapkan. Jadi kalau kita ucapkan kata-kata yang baik, selagi kata-kata itu didengar oleh orang lain, walaupun bukan kita lagi yang menyampaikan, maka kita akan tetap mendapat pahala dia. Tetapi kalau kata yang tak baik, kita akan ambil hasilnya itu dosa. Dan sekarang kata-kata yang sia-sia, dia tidak baik dan tidak pula mendatangkan dosa. Jadi apa dia kata? Kata-kata yang harus tetapi sia-sia, tidak memberi manfaat dan tidak memberi mudarat. Bolehkah kita bercakap? Ya? Kita bercakap, tapi cakap tu tidak memberi manfaat dan tidak memberi manfaat, tidak memberi mudarat. Jika ia harus yang tidak memberi manfaat,
maka malaikat kiraman katibin, kiraman katibin tu sebenarnya malaikat yang mulia menjadi penulis, bukan nama sebenarnya ya. Kiraman katibin tu, malaikat katibin tu pencatat, kiraman tu maknanya yang mulia. Jadi malaikat kiraman katibin akan mencatatnya sebagai perkataan yang tidak memberi kebaikan. Ya. Dicatat semua yang kita cakap ini akan dicatat oleh malaikat. Tak ada yang dipadam oleh malaikat. Dicatat semua. Kita melatah-latahkah, kita mengumpat-ngumpatkah, kita meleter-leterkah, semuanya akan dicatat oleh malaikat. Dicatat oleh malaikat kiraman katibin, tukang tulis. Dia lagi hebat lagi daripada steno, orang yang pandai untuk menulis secara steno, dia lebih hebat lagi. Ya. Setiausaha yang ada di pejabat-pejabat, kiraman katibin lebih hebat lagi. Semua kata-kata butir demi butir, huruf demi huruf akan dicatat oleh malaikat tersebut. Ya. Jadi kalau dia cakap kata-kata yang tidak memberi manfaat, maka dia akan menyampaikannya kepada Allah. Dalamnya tercatat perkataan yang sia-sia. Kemudian mereka kemudian membacanya di hadapan, di padang mahsyar, di hari berhisab, dibaca semua kata-kata yang kita sudah ucapkan tadi. Mereka kemudian membacanya di hadapan khalayak ramai, ya, di hari akhirat nanti. Hadapan di sini bukanlah bermaksud berjihad berarah kerana Maha Suci Allah daripada berjihad yang 6. Waalaikumsalam. Tunggu sekejap ya, ada apa? Link datang sekejap. Ya, Waalaikumsalam. Ya. Cik Abu Sufyan. Abu Sufyan. Mana ni? Tadi sebelah ni. Oh, ya. Cik Okey. Cik nama apa ni? Mas Diati. Mas Diati. Okey. Okey, kita teruskan. Kita teruskan. Jadi nanti akan dibentangkan semua yang kita ucapkan itu akan dibentangkan di padang mahsyar, ya, di depan berbilion-bilion manusia. Kita akan bacakan semua yang kita ucapkan tadi. Sedangkan masuk kita berhisab tu adalah masuk yang bukannya senang duduk dalam ekon, tidak. Kalau duduk dalam ekon, umpamanya macam ahli parlimen bercakap, dia bacakan ucapan-ucapan daripada menteri kah, ucapan daripada YB kah, dia bacakan umpamanya, dah orang senang kerana duduk dalam keadaan tenang di dalam bilik yang berekon, ada air di depan. Tetapi kalau di padang mahsyar dengan matahari yang terletak beberapa jengkal daripada kepala kita, ada yang bermandikan peluh, ya, dengan dalam keadaan tidak berpakaian, kita akan mendengar pembentangan daripada kata-kata yang tak ada manfaat. Jadi tak ada guna. Jadi itulah kata-kata yang tidak bermanfaat tadi. Jadi mereka kemudiannya membacanya di hadapan Allah pada hari kiamat nanti, hari yang penuh dengan huru-hara yang dahsyat, ketika manusia dalam keadaan lapar, dahaga dan tak berpakaian. Kita akan bentangkan kata-kata yang tak ada guna. Penatlah malaikat, dah penat mencatat, kemudian Allah pun mencek lagi, malaikat-malaikat lain cek, banyak semuanya dah cek, tapi tak ada manfaat kata-kata kita tadi. Jadi itulah dia kata-kata, pembahagian kata-kata yang diucapkan oleh lidah kita. Jadi itu maka dikatakan bahasanya diam itu lebih baik berbanding kita bercakap, ya. Diam lebih baik daripada berbanding kita bercakap, kerana yang dikatakan al-kalamu min fiddatin, ya.
wasukutu min zahabin. Al-kalam ataupun kata-kata, berkata-kata itu adalah daripada perak. As-sukut, diam, itu daripada emas. Jadi kena kita fikirkanlah. Fikirkanlah, dia cakap wallahu a'lam. Allah saja yang tahu. Allah saja yang tahu. Jadi kita cuba tengok ada pada muka surat 76. Antara amalan penting yang sepatutnya tidak ditinggalkan oleh seorang murid ialah membaca setiap hari sebanyak 40 kali Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Nah, ini lebih bagus kita ucapkan itu kerana itu adalah emas. Yang banyak manfaat. Ya Hayyu Ya Qayyum La ilaha illa anta. Ya Hayyu, wahai yang hidup, itu ya Allah. Ya Qayyum, yang sentiasa mengawasi. Hidup lagi maha berdiri di sini kerana sentiasa mengawasi kita. La ilaha illa anta, tiada Tuhan kecuali engkau. Jadi katakanlah kata-kata tu berulang-ulang kali tak apa. Jadi nanti ada kata dihisap di hari akhirat, dia akan memberatkan timbangan kita. Jadi ada lagi di dalam ada kata hukamat juga, kalau engkau bercakap yang tidak baik, bermakna engkau menggenggam bara api neraka di tangan engkau. Tapi kalau engkau bercakap yang baik, engkau memegang emas di tangan engkau. Ya, kau memegang emas. Kalau engkau berzikir itu memegang emas. Jadi itulah yang dikatakan yang zikir, kadang-kadang yang zikirnya ringan tapi timbangannya sangat berat di akhirat. Ya. Dua kata yang ringan di lidah, berat dalam timbangan. Apa dia? Subhanallah al-azim, subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim. Ya. Dua kata yang ringan tetapi dua yang berat timbangannya di akhirat. Apa kata-katanya? Subhanallah wa bihamdihi subhanallah al-azim. Maha suci Allah dengan memujinya dan maha suci Allah yang maha agung. Ingat, bila kita ucapkan zikir-zikir tersebut, kita kena faham. Kalau kita tak faham, tak ada maknanya zikir tu kepada kita. Ya. Ada lagi yang dikatakan kalau kita tak faham zikir tu tak ada manfaatnya bagi kita. Tetapi kalau kita faham baru ada manfaatnya. Kecuali selawat kepada Rasul. Walaupun kita tak faham tetap juga ada manfaatnya. Jadi baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ataupun sallallahu ala Muhammad. Mana-manalah selawat. Mana-manalah zikir. Tapi ingat, yang zikir yang dibaca kena fahami. Jadi kalau subhanallah wa bihamdihi maknanya maha suci Allah dan dengan memujinya. Kemudian subhanallah al-azim, maha suci Allah yang maha agung. Itu makna dia. Kemudian yang dikatakan oleh penulis ini, sepatutnya kita katakan ya hayyu ya qayyum, wahai yang maha hidup lagi yang maha mengawas ataupun yang maha berdiri, katakan yang berdiri, yang sentiasa berdiri, tak pernah tidur, tak pernah penat, tak pernah mengantuk. Itulah dia Allah lah maksudnya di sini. La ilaha illa anta, tiada Tuhan kecuali engkau. Ini kalimah yang paling agung. La ilaha illa anta, la ilaha illallah. Nah, kalimah yang paling agung, puncak daripada keimanan. Ya. Yang dulu kita dah belajar mengenai iman, yang paling ringan tu, bab yang paling ringan dalam membuangkan duri daripada jalan. Dan yang paling tinggi peringkat iman itu adalah bab la ilaha illallah. Jadi baca je lah la ilaha illallah sekurang-kurangnya. Jadi dah habis dah mengenai lidah, ya. Dah habis mengenai lidah. Jadi kita baru baru setengah jam. Baru setengah jam kita, tapi hari dah jam 4:02. Bagaimana? Kita teruskan dengan masalah perut ini kah ataupun kita Stop, Ustazah. cukup sampai sana? Cukuplah dulu. Cukuplah dulu ya. Cukuplah dulu ya.
Ya okey, cukup ini dulu lah. Jadi mudah-mudahan kita akan dapat menjalankan kelas untuk masa yang akan datang dengan yang lebih baik lah. Kita berharap je lah. Harapan kita, dan kita dah berusaha, dan kemudian kita juga berharap. Dan kita tutup dengan membacakan surah Al-Asr dan tasbih kifarah, ya. Subhanakallahumma wa bihamdik